Assalamualaikum dan apa khabar? Kereta ni dah tak surprisekan korang kan? Ya, rakan-rakan media kami dah banyak dah buat cerita pasal kereta ni. Tapi, we notice one thing. A lot of them, they spoke about the exterior of the car. Kereta ni, body kit dia cantik apa semua ni. So, hari ni, kita bawa kereta ni ke Phuket Putus. I had fun with this car, I'm telling you. Jalan lama Bukit Putus ni bukan jalan yang baru untuk saya. Memang saya nak kata tua, masih handsome, tapi memang saya pernah gunakan jalan ni sebab tak ada jalan lain. So daripada Kuantan nak ke sini, nak ke Seremban, memang jalan Bahau, Kuala Pilah, Bukit Putus lah jalan dia. Dan memang jalan ni mencabar. Dulu lagi teruk sebab lebih kecil, tapi sebab dia ada bengkak-bengkok tu, memang seronoklah zaman tu. Dan jalan lama Bukit Putus ni, nama rasmi dia ialah Federal Route 361 dan dia ialah sepanjang 6.84 kilometer sahaja. So dia depending on where you are from, hujung dia sana Ulu Bendul, dekat sebelah sana tu ialah Bukit Putus lah. So inilah jalan lama Bukit Putus, memang legenda, ada cerita hantu lah apa macam-macam, tapi at the end of the day, this is one of Malaysia's best kept secret. Jalan yang memang menarik. Cuma walaupun tarmac dia tu kita orang tengok masa zaman PKP dia dah buat baru. So hari ni kita nak tengok macam mana keadaan jalan ni, yang pasti selekoh dekat sini memang lazat. Wow. Aku suka kereta ni. Aduh, tak sangka aku MPV macam ni boleh bawa macam ni. Apa yang Mitsubishi buat sebenarnya ni ialah dia nak tunjukkan dekat kita bahawa Xpander ni ada potential untuk di-customisekan, nampak cantik apa semua tu. Memang nampak cantik lah. Memang macam kereta rally car dia betul lah. Okay, Speedline Industry Scanner, he did a fantastic job. Saya mula-mula tak yakin kereta ni boleh nampak cantik tau. Sebab, well, kereta family kan, dia macam Avanza tinggi kan. Tapi rupanya dia bukan Avanza. Ini memang betul-betul boleh buat. Dan ada yang duk cerita kat kita, oh, kereta ni nampak je cantik tapi tak ada power. Engine standard 1.5 tapi ada MyVac dan transmisi dia CVT. Kau kena faham, kalau kau pergi ke jalan macam Sepang, Sepang ni track F1 bang. So kau perlukan enjin yang sangat power lah nak main dekat situ baru dapat seronok. So bila kereta tak power, we don't focus on the engine. Okay, menyusahkan je. Cari jalan macam ni, dan bila kau jumpa jalan macam ni, enjin dia just nice. Dia macam dekat Kuala Kelawang, kau bawa motor besar ZX10 R1 ke apa, kau pergi kat sana, kau akan sibuk nak fokus pada throttle sebab kau takut kau overshot sebab power banyak sangat. Tapi kalau kau bawa motor yang lebih kecil, macam Kapcai contohnya, 150cc Kapcai, just nice kat situ untuk kau henyak apa semua tu, dan kau akan dapat lagi banyak fun because you can go all out. Sama juga kereta macam ni, ada tertentu tempat saya boleh flat out pun dengan kereta ni because the power is just nice for roads like this. And ia juga membawa satu lagi benda yang saya selalu cakap kat orang. Modifikasi pertama yang anda boleh lakukan ialah buy the most expensive tyres that you can afford. Sebab tyre tu memainkan peranan penting dalam ride and handling, dan dekat sini memang ride and handling. So apa yang Kenneth buat? Well, he's a rally driver, he's a track driver, professional driver. So he knows what he's doing. And memang sedap apa yang dia buat ni. Dia dah lowerkan sikit kereta ni, good tyres. Lepas tu dia pasangnya strut braces dengan anti-roll bar kat depan. So kereta ni kurang body roll tapi ada sedikit. Dan saya memang sokong kena ada sedikit body roll supaya kita dapat sensation kereta ni tengah ambil corner. Tapi dia tak membuai. So dia roll sikit, dia stop dekat situ, cukup. Just nice. So kau dapat rasa shock tu. Kalau dia stiff sangat, tak ada body roll,
kau akan dapat bump steer. Bump steer ni ialah bila kau langgar benda-benda tak rata tengah corner, dia akan melompat sana, melompat sini. Ah, tu dah tak sedap. Dia unsettle dekat kereta tu, dah jadi tak stabil lah. So, unless kau main dekat track lah. Track katalah, ni kita main jalan biasa kan. And engine main back ni, dia memang high revving tau. Nampak? Ah. Oh yeah. Tak payah pedal shift apa semua, tak apa. Henyak je. Daripada kau ada kereta power-power tapi kat corner tak boleh nak tekan, ah, baik kau simpan. Bawa kapal layar lagi bagus. Sebab saya tengok kadang-kadang, wah, ada orang, yelah, ada orang dia buat kereta khas untuk nampak cantik. Okay, tapi yang ini memang luar nampak garang macam kereta rally. Dan sebab Kenneth buat, suspension is spot on. I love this car. Awesome. Wow. That is what I call proper customization. Awesome job. Awesome. So, bersama dengan saya ialah Kenneth Koh, pelumba rally, track, go-kart profesional dan juga dia ialah pengasas syarikat Speedline Industries. So, Kenneth, yep, boleh cerita sikit tak kat kita orang apa benda yang kau dah buat dengan Expander? Because I just drove the car here and I think the car is fantastic. From the exterior, kita pun ada buat satu body kit yang special. It's a prototype. Jadi, kita 3D print dengan 3D scan. Kita 3D scan dulu. It's a reverse engineering for body kit. Then kita ada CAD design. Then we see what is the best design for the car. Then only we print it. So the whole body kit is 3D printed? Yep, correct. Everything is 3D wow. printed. Okay, tadi saya dah kongsikan pengalaman saya bawa kereta ni dan saya cakap, so engine standard. So, tapi tak penting untuk jalan macam Bukit Putus ni sebab ride and handling itu yang memainkan peranan. So, share with us the secret ride and handling kereta ni sebab saya rasa best lah apa yang you dah buat dengan kereta ni. Dengan kereta ni, engine kita belum sentuh. Mm-hmm. So untuk performance parts, we actually have absorbers mm-hmm. that is made and tuned for this car, which is a twin tube. So untuk handling kereta ni, dia is much more comfortable because sekarang kita height dia kita naikkan sikit. So dia adjustable on height and also adjustable on soft height. So kalau you terasa dia mungkin terlalu keras, kita boleh adjustkan untuk lebih lembut, untuk keras. The suspension itself, it's a local brand? It's a local brand. I understand that the alloy wheels pun memang local? It's designed locally. So we also, kita pun ada strut bar depan dengan brace center. So the strut bar and the braces ni semua nak control body roll? Body roll. So you can feel when you drive, bila you bawa, you macam handling dia bagus because of the chassis is very stiff. Okay, now, before you go deeper, strut bar dengan braces ni, besi-besi tu, kita tahu benda ni paling popular sebab itu adalah salah satu modifikasi yang paling mudah untuk orang buat dan bila dia pasang, dia terus rasa dia champion lah. Tapi from my experience, dia kena custom untuk satu kereta. Correct. Dan dia kena ikut apa spek yang driver tu nak. It based on the weight. The most important is what at the highest scenario mungkin ada 7 orang naik kereta. Hmm. So you kena faham that what is the purpose of this car. Kalau terlampau keras, then you will get other issues like understeer, correct, oversteer, tyre wear, tyre cepat wear habis. Kan nampak lah tu. Bukan mudah nak buat ya. Yeah? So kalau let's say dia nak pakai suspension yang you buat ni, roughly how much? The absorbers cost around 3,000 plus ringgit depending on which model you pick. Mm-hmm. Then for the braces, it's depending on how many you want. We we can fit around 4 braces on the car. Front strut bar, dia tak sampai 1,000, mungkin 800, 600. Dengar tu berapa harga strut bar. Bukannya main murah-murah bang. Kan? Yeah. Strut bar ni bukan besi bodoh je. Diameter pun kita kena check. Correct. So, hati-hati. Jangan terlampau makan sangat cakap iklan. Tu yang aku marah sangat tu. Dia ingat senang nak buat. For this car, we really focus on safety lah. Because we understand that kebanyakan Expander ni adalah untuk family. So, in terms of performance, we also have safety is our main concern compared to performance. Okay, now, in the future, in the near future, apa yang you nak buat lagi dengan kereta ni? My base racing driver. Selalu nak tekan minyak je nak racing. Tapi untuk kereta ni, I ada pergi Indonesia, tengok kawan saya Rifat Sungkar yang buat kereta Expander AP4.
dia adalah leader for the Asian motorsport because dia berani guna satu MPV untuk pergi racing. Tapi tak slow pun, laju. Of course, saya pun nak jadi macam dia, tapi we will plan to see what we can do for the car. I'm sure you will. God's willing, you will. Yeah, we will try. So in the near future, you want to upgrade the power? We try to improve newer product, better product for this expander. Dalam dunia kereta sebenarnya, bagi apa je kereta, kalau bajet tu cukup, boleh jadi apa-apa pun. Sebab tu kalau kita tengok macam British Touring Car Championship, BTCC, yeah. Dia control, dia limitkan power dan bajet tim tu. Sebab tu masa zaman tu, Proton Wajah pun boleh belasah E36, E46 masa tu, masa BTCC BMW. Yeah? Jujur saya cakap, semasa expander ni dilancarkan, dia dilancarkan di negara lain dulu sebelum Malaysia. So I ask my media friends from Philippines, from Indonesia, from Thailand, and they were very genuine. Dia memang jujur dengan dia. Dia kata, Hezri, kereta ni memang on. We do not know how they do it, but Mitsubishi got it right. And when the car was launched here, it surprised me. Memang kereta ni tak rasa murah bila bawa. Sebab tu bila anda tengok dekat Malaysia, you have the Expander Club. The owners are so proud and so happy with the car. I can understand why. So terima kasih Kenneth. Thank you. Good luck with your motorsport career. I'm sure you will go even higher, even further. Dia membenarkan kami membelasah kereta dia ni. Kami memang pilih Bukit Putus seperti apa yang saya cakap tadi tu, sebab ini adalah jalan paling sesuai untuk kereta ni dengan enjin dia tu. Tabik spring lah kat kau boleh buat kereta ni macam ni. Sekian saja daripada kami, Kereta Domai, Kenneth Koh dan Mitsubishi Malaysia. Thank Assalamualaikum. You.